Vandalism of the United Buddy Bear sculptures in Penang had tarnished Malaysia's image, said Deputy Home Minister Datuk Nur Jazlan Mohamed. Nur Jazlan said he believes that some members of the Penang Umno division were involved in the vandalism incident and a police report has been lodged. Betul tadi saya menyebutkan pasal insiden apa perayaan apa bear beruang di Penang apa semalam ke hari dua hari lepas ya. Di mana sekumpulan ahli cawangan UMNO ya telah melakukan apa ni kerosakan harta benda dan juga telah apa menimbulkan menimbulkan masalah ya di majlis tersebut sampai apa ni merosakkan imej negara kepada di mata penganjur iaitu apa ni saya rasa NGO daripada Jerman ya. Saya menerima komplain lah daripada kedutaan Jerman di sini lah, yang apa ni rasa kesal lah, di atas tindakan segelintir orang UMNO ni yang apa ni membantah dan juga bukan saja membantah tapi merosakkan ya harta benda atas nama memperjuangkan Islam. The Deputy Home Minister said vandalism is an act of extremists and it goes against the practice of moderate Islam teaching.